Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada semua rakan-rakan media. Bersama dengan saya adalah Datuk Dr. Rohaizat, Dr. Hisham Shah dan Datuk Dr. Chong. Ketiga-tiga mereka adalah timbalan saya. Dan saya mulakan, Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 222 kes yang telah pulih dan discharge pada ward pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan Covid-19 dan telah discharge pada ward adalah sebanyak 1,830 kes, iaitu bersamaan dengan 42.11% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 10 April 2020 jam 12.30 hari, terdapat 118 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif Covid-19 di Malaysia adalah sebanyak 4,346 kes. Ini bermakna bilangan kes yang discharge hari ini adalah melebihi bilangan kes yang baru dilaporkan. Sehingga kini seramai 69 kes positif Covid-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi. Daripada jumlah tersebut, 40 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan kepada CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 3 kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 70 kes bersamaan dengan 1.6% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-68 iaitu kes 694 merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 62 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis. Beliau mempunyai sejarah kontak rapat dengan kes positif COVID-19 daripada kluster Seri Petaling, iaitu kes 159. Beliau telah dirawat di Hospital Queen Elizabeth Sabah pada 17 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 10 hari bulan April 2020 jam 8.21 pagi. Kes kematian ke-69 iaitu kes 4,229 merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 77 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis. Beliau telah dirawat di Hospital Kuala Lumpur pada 27 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 10 April 2020 jam 4 pagi. Kes kematian ke-70 iaitu kes 4,230 merupakan perempuan warga negara Malaysia berumur 88 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit darah tinggi, penyakit jantung dan demensia. Beliau mempunyai sejarah kontak rapat dengan kes positif COVID-19 iaitu kes 1,684. Beliau telah dirawat di Pusat Perubatan Universiti Malaya pada 20 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 10 April 2020 jam 2.38 pagi. Takziah diucapkan kepada semua ahli keluarga mereka. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa Institut Perubatan Forensik Negara telah menjalankan satu bedah siasat terhadap satu mayat kes COVID-19. Bedah siasat dijalankan di bawah Seksyen 16 Akta Kawalan Penyakit Berjangkit 1988 iaitu Akta 342. Penemuan bedah siasat mendapati terdapat virus COVID-19 dikesan pada permukaan badan mayat melalui analisa real-time polymerase chain reaction yang dijalankan oleh Institut Penyidikan Perubatan. Virus juga dikesan dalam organ dalaman, air kencing dan juga cecair badan. Penemuan baru ini adalah selaras dengan pandangan yang dikemukakan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia sebelum ini dan dipersetujui oleh Mesyuarat Jawatan Kuasa Muzakarah Khas Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia yang telah bersidang pada 15 Mac 2020 serta Majlis Perundingan Malaysia Agama Buddha, Kristian, Hindu, Sikh dan Taois pada 16 Mac 2020. Tata cara tersebut merangkumi pengurusan jenazah Islam di mana hanya dibenarkan untuk ditayamum
di atas permukaan beg jenazah. Manakala bagi mayat bukan Islam, apa-apa upacara keagamaan dan tradisi hanya dibuat di atas permukaan beg mayat. Perintah kawalan pergerakan diperketatkan mula dilaksanakan di beberapa lokasi yang berisiko tinggi. Misalnya Bandar Baru Datuk Ibrahim Majid di Simpang Renggam, Keluang yang merupakan lokasi pertama berkuat kuasanya perintah kawalan pergerakan diperketatkan iaitu pada 27 Mac 2020. Sebanyak 1,634 ujian saringan COVID-19 telah dijalankan di mana 138 kes didapati adalah positif COVID-19 dan 1,496 adalah negatif. Adalah dimaklumkan bahawa 79 kes telah dikesan sebelum PKPD, manakala selebihnya 59 kes positif telah dikesan selepas PKPD dikuatkuasakan. Terdapat 3 kes kematian COVID-19 daripada kawasan ini, iaitu kes 1,114, kes 1,251 dan kes 2,627. Kawasan sekitar Bandar Baru Datuk Ibrahim Majid telah dikenal pasti buffer zone, iaitu meliputi kawasan Kampung Datuk Ibrahim Majid, Kampung Parit Penghulu, Kampung Parit Saleh dan Taman Seri Bayu yang dianggarkan mempunyai penduduk seramai 1,800 orang. Pengesanan kes secara aktif telah dilaksanakan atas sekitar 1,500 orang dengan 359 orang daripada mereka telah menjalani saringan sampel berdasarkan penilaian risiko. 13 kes didapati positif, 88 kes negatif dan 258 kes dalam proses ujian makmal. Pelbagai aktiviti telah dijalankan semasa tempoh PKPD, termasuk bancian penduduk, aktif case detection daripada rumah ke rumah, pengambilan sampel, aktiviti disinfeksi berkaitan dan promosi kesihatan. Jadi Kementerian Kesihatan Malaysia menyambut baik pelanjutan 2 minggu perintah kawalan pergerakan seperti yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sebentar tadi. Ini akan memberi peluang dan ruang kepada kerajaan untuk memerangi penularan COVID-19. Sebelum kita dapat menilai semula tahap keberkesanan serta keadaan semasa jangkitan COVID-19. Berdasarkan pada situasi terkini COVID-19 di Malaysia, didapati pelaksanaan perintah kawalan pergerakan telah dapat membantu Kementerian Kesihatan Malaysia membendung penularan penyakit ini kepada satu tahap yang stabil. Ini dapat diperhatikan daripada trend kes COVID-19 dan trajektori yang diunjurkan melalui kajian yang telah dijalankan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Namun begitu, ianya masih di peringkat pertengahan dan masih memerlukan tindakan pencegahan serta kawalan yang berterusan. Malahan, ianya perlu dipesatkan lagi bagi memutuskan rantaian penularan jangkitan melalui peningkatan aktiviti sedia ada serta beberapa pendekatan baru dan khususnya kepada kumpulan sasar tertentu. Ini adalah wajar seperti mana yang telah disebut oleh Dr. Tedros, Ketua Pengarah Pertubuhan Kesihatan Sedunia pada 25 Mac 2020, iaitu tindakan agresif seperti melaksanakan perintah kawalan pergerakan dapat memberi peluang pada sesebuah negara untuk mengharungi jangkitan COVID-19. Dr. Tedros turut mengingatkan bahawa tindakan untuk menamatkan perintah ini dengan terlalu awal boleh mengakibatkan penularan semula COVID-19 di sesebuah negara. Dikuatiri kes penularan COVID-19 mungkin akan rancak kembali berlaku di kalangan masyarakat. Orang ramai akan terus dijangkiti, warga emas dan golongan berisiko tinggi akan terkesan dan kapasiti sistem kesihatan akan semakin tipis untuk melawan gelombang yang mungkin lebih besar daripada apa yang kita lihat setakat ini. Sekian, terima kasih. Kalau ada apa-apa soalan, silakan.
There are more than 2 MOF staff being contracted. We do have a list. Those who actually have been exposed, for example, I informed earlier, 20% of staff have been exposed, particularly when they are serving in the hospital or clinic, when the patient did not inform them, for example, of close contact with a positive patient, and when we test them, they are positive, or some of our staff have a close contact with a positive patient, then the whole department has to be screened and action being taken. So they will be put on quarantine for a period of 14 days. And how many, what are the numbers for those screened, tested positive and negative for the Sri Petaling cluster? So for Sri Petaling cluster, the list is, I think, if you look into the Sri Petaling cluster, I think now that we are looking into more than the cases that has been informed and action been taken for the cluster. But now we are not involving the index case, but mainly we are looking into the family members as well as the close contact. As we mentioned earlier, the whole network of cluster related to the 756 cases of the index cases are related to the family members and the close contact. So we do have names of more than about 40,000, those who have not been infected. But when we look into the family members of the index case, for example, so we are looking into the potential family members that can be infected. So the list is about 40,000, and then we make sure that we educate them if they have any fever or symptoms, come forward for us to do the testing. But what are the numbers of those who have been tested? How many positive? I'll give it to you, the details, because every day we have those numbers, you know. Yeah, my question is, all people are concerned about the curve of the pandemic. When will the peak come, and how many cases will have at that time, and also what will happen in the upcoming 2 weeks? We have seen some of the modeling being done, like from JP Morgan and also Malaysian Institute of Economic Research. For the prediction from JP Morgan is that on the 14th of April, that we have a peak. Basically, about 6,900 positive patients, 14th of April. Today, and JP Morgan's modeling is based on assumption, looking into other countries and the distribution, and using that distribution in the initial phase, and to explain that our projection is about 6,900. Malaysian Institute of Economic Research, for example, they are using the modeling and looking into the prediction of perhaps we are getting around 8,000 or 9,000 patients within the next 1 week. But what is the reality is that we are looking into our cases, monitoring it very closely, and although from Malaysian Institute of Economic Research and JP Morgan, they are based on assumption. But our analysis based on reality, that means we are using our daily data and key in the data as accurate as possible. And if you can get a very accurate data, then you can have a better prediction. Now, our prediction have shown that our trend are quite stable at the moment, and we did not see any exponential surge. And perhaps also we might have the peak. For the last week was perhaps our peak, because now you see that our cases are getting less and less. So that is a good sign for us. Then we have our prediction as well in terms of the infectivity. Before the MCO be implemented, phase 1 or phase 2, we have calculated our infectivity of R0. That means R0 is 3.55, which means that if one person is infected, and he will infect 3.55 people. That is the R0 initially before we implemented. Now, when we look into today, and we are monitoring very closely, we managed to bring down the R0, which means that the MCO phase 1 and phase 2 is very effective for us to bring down the R0, because when everybody stays at home, the infection will be less. So the infectivity will be less as well. So the R0 from 3.55, we brought it down to 1. And we expect on the 14th of April, the R0 will be 0.9.
So if it's 0.9, that means they are not infecting. One person positive, they are infecting only 0.9%. So less than 1% been infected, which means we are able to control the infectivity of this COVID-19. So what we intend and we advise the Prime Minister is to extend another 2 weeks of the MCO. By extending the 2 weeks of MCO, it gives us more time to put our action, our activities, and to make sure that we can contain and we can actually break the chain of infection, meaning to bring down the R not further down than 0.9. So if that's the case, we are on the right track. So from the experts from the public health